tidur. Yang paling laju 3 eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita tazkiyatun nafs ke sirah? Sirah, tazkiyatun nafs. Dan si kita tazkiyatun nafs ah. Tayyib, dengar. Saya tak dengar ke tak? Ya. Tazkiyatun nafs, jazakallah khair. Tayyib, dengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Jadi kita sambung pengajian Ta'zim al-Ilm, Syarh Ta'zim al-Ilm karangan Syekh Saleh bin Abdullah bin Hamadin al-Utsaimin hafizahullah, yang mana kita dah masuk pada maqid yang berapa? Ke-8 dah habis tu masih lagi ke-5, 7. Siapa ingat? Anda pun kitab ada kat kereta. Ni pakai PDF lah. Rasanya kita dah masuk yang ke last itu yang anda ingat 6. Yang ke-6. Kita masuk yang ke-7 lah. Al-Maqidus As-Sabi'. Baik. Qala al-musannif waffaqahu Allah, al-Maqidus Sabi'u al-mubadaratu ila tahsilihi wa ightinami sinni as-siba wasyababi. Perkara yang ke-7 untuk kita mendapat pengagungan terhadap ilmu adalah, kata Syekh, bersegera dalam menghasilkan ilmu. Al-mubadaratu ila tahsilihi, bersegera dalam kita menghasilkan ilmu, menuntut ilmu. Waqtinami sinni siba wasyababi, dan menggunakan peluang usia muda dan remaja dalam menuntut ilmu. Kata Syekh, fa innal umra zahratun imma an tasira bi sulukil ma'ali thamaratan
وإما أن تذبل وإن مما يثمر به زهرة العمر المبادرة إلى تحصيل العلم وترك الكسل والعجز واغتنام سن الصبا والشباب امتثالا للأمر باستباق الخيرات كما قال تعالى فاستبقوا الخيرات. Kerana kata Syekh, sesungguhnya umur kita ni ibarat bunga. Sama ada bunga itu apabila dia berada di atas jalan yang benar ataupun dalam menjadi kita kata menepati suluk al-ma'ali, perjalanan yang tinggi, perjalanan yang benar, dia akan akan menghasilkan buah. Wa imma an tadhbula, ataupun dia hanya akan tidak menatijahkan apa-apa. Wa inna mimma tuthmiru bihi zahratul umri al-mubadarata ila tahsilil ilm. Apa yang dapat menghasilkan hasil yang baik, bunga itu dapat menghasilkan buah yang baik, membuahkan hasil yang baik, iaitulah merujuk kepada usia dan umur kita, iaitulah al-mubadarata ila tahsilil ilm, bersegera dalam menuntut ilmu, bersegera dalam menghasilkan ilmu. Baik. Kata Syekh lagi di sini, wa tarkal kasali wal ajzi, meninggalkan rasa malas, meninggalkan kemalasan dan juga kelemahan, al-ajz. Wa ightinama sinni siba wasyababi, menggunakan peluang usia muda dan juga syabab, remaja. Imtithalan lil amri bistibaqil khairat kama qala ta'ala fastabiqul khairat, iaitulah mencontohi perintah supaya bersegera dalam mengejar kebaikan, sebagaimana firman Allah Ta'ala fastabiqul khairat, maka bersegeralah kalian dalam mengejar kebaikan. Surah Al-Baqarah ayat 148. Kemudian kata Syekh, wa ayyamal hadathati faghtanimha ala innal hadathata la tadumu. Hari-hari ataupun hari-hari mudamu ataupun hari-hari muda, faghtanimha, usia-usia mudamu, faghtanimha, ambillah peluang, gunakanlah peluang sebaik-baiknya. Ala innal hadathata la tadumu, tahuilah sesungguhnya al-hadathah, yang ini merujuk kepada usia yang muda, remaja, muda, la tadumu, tidak akan, kita kata apa, tidak akan kekal. La tadumu maksudnya tidak akan kekal. Maksudnya usia kita ni tak kekal lah. Muda sampai bila kita nak muda, kita akan tua dan kita akan mati. Qala Ahmad, ma syabbahtu syababa illa bi syai'in kana fi kummi fasaqata. Kemudian kata Imam Ahmad rahimahullah, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullah, Imam ahli sunnah, tidak ada sesuatu yang boleh aku umpamakan dengan waktu syabab, waktu usia muda ini, melainkan dengan sesuatu yang ada di kita kata apa, kummi ni, poket ataupun pergelangan tangan, baju, kita kata lubang poket baju, lubang baju. Anda tak pakai jubah lah pula, pakai t-shirt. Jadi apa, baju tu kita kata kummi kan. Maksudnya apa? Kalau kummi ni kita translate harfi jadi poket lah, tapi bukan merujuk kepada poket, tapi merujuk kepada apa? Fi kummi, maksudnya kita kata lubang yang ada pada gelangan baju. Sesuatu yang aku letakkan di dalam lubang bajuku ataupun lubang pergelangan jubahku, kummi, fasaqata, lalu dia jatuh. So maksudnya cepatlah, maksudnya cepat jatuh. Maksudnya bukan tempat untuk simpan barang, maksudnya dia akan jatuh. Maksudnya cepatnya waktu usia kita ni akan berlalu. Itu yang dimaksudkan ala innal hadathata
la tadumu, sungguhnya usia muda ataupun waktu muda, remaja, hadathah, la tadumu, takkan kekal. Baik. Kemudian kata Syekh lagi, wal ilmu fi sinni syababi asra'u ila nafsi wa aqwa ta'alluqan wa lusuqa. Baik, ilmu ketika usia remaja, usia pemuda, asra'u ila nafsi, dia lebih cepat masuk ke dalam jiwa, lebih cepat masuk ke dalam jiwa, wa aqwa ta'alluqan wa lusuqa, dan lebih cepat melekat. Qala al-Hasan al-Basri, al-ilmu fi as-sighar kan-naqshi fi al-hajar. Kata Al-Hasan al-Basri rahimahullah, ilmu ketika waktu kecil seperti apa? Seperti pahatan pada memahat di atas batu. Maksudnya apa? Maksudnya cepat dia melekat. Cepat melekat dan juga cepat masuk ke dalam jiwa, itu maksud dia. Fa quwwatu baqa'il ilmi fi as-sighari ka quwwati baqa'in naqshi fi al-hajari. Kekuatan ilmu itu untuk melekat ataupun kekal ketika kecil, ketika muda, seperti kuatnya pahatan yang kekal di atas batu. Faman igtanama shababahu nala irbahu wa hamida 'inda mashibihi surah. Siapa yang menggunakan waktu syabab, waktu mudanya ini, maka dia akan dapat apa? Irbahu ni merujuk kepada dia akan mendapat keuntungan lah, keuntungan, dan akan dipuji. Wa hamida 'inda mashibihi surah, akan dipuji ketika waktu dia dah beruban nanti. Seorang yang waktu muda ini dia menghabiskan waktunya untuk ilmu, maka dia akan dapat keuntungan, ataupun dia akan dapat keuntungan dan akan dipuji sirah hidupnya ketika inda mashibihi, ketika dia sudah tua lah, ketika dia sudah beruban. Ala tanim sinna syabab ya fata inda al-mashibi yahmadul qaumus surah. Maka rebutlah usia yang remaja ini, wahai pemuda, untuk menuntut ilmu lah maksudnya. Indal mashibi yahmadul qaumus surah, maksudnya ketika kita sudah beruban, sudah tua, maka akan dipuji, akan dipuji sirah perjalanan hidup kita ni. Maksudnya akan menjadi contoh teladan yang baik kepada anak-anak kita, kepada cucu cicit kita. Maksudnya kita buat persediaan pada waktu yang ada ini, usia muda ini, untuk menuntut ilmu. Wa adarru syai'in 'ala syababi at-taswif wa tulul amal. Kemudian Syekh mula menceritakan tentang penghalang-penghalang dalam menuntut ilmu untuk mendapat pengagungan terhadap ilmu. Perkara yang paling memudaratkan, sesuatu yang paling memudaratkan ke atas pemuda, asyabab, at-taswif, iaitulah sikap suka bertangguh. At-taswif, iaitulah kata saufa atubu, saufa ata'allam, saufa aqra, saufa aktub, saufa aqra, saufa atub, aku akan taubat, aku akan belajar nanti, aku akan baca, aku akan, semua akan. Saufa. Itu maksud taswif. Jadi yang paling memudaratkan kepada seorang syabab, pemuda atau remaja, adalah at-taswif, sikap suka bertangguh. Itu maksud taswif. Wa tulul amal, dan panjangnya angan-angan. Fayusawwifu ahaduhum wa yarkabu bahr al-amani. Lalu salah seorang di kalangan mereka, yakni syabab tadi, bertangguh-tangguh. Saufa uraji. Hasan. akan bertangguh-tangguh, kan? Bertangguh-tangguh sehinggalah dia ويركب بحر الأماني فيسوف أحدهم ويركب بحر الأماني, dan dia menaiki, ataupun kita kata menaiki lautan lautan angan-angan. Dia hanya diibaratkan seperti menunggang ataupun menaiki kapal yang berada di atas lautan angan-angan.
Ha? Itu maksudnya. Maksudnya dia hanya tenggelam dengan angan-angan. Wa yashtaghilu bi ahlamil yaqadhah. Dia hanya menyibukkan dirinya dengan mimpi-mimpi yaqadhah. Mimpi-mimpi di alam nyata. Ahlam. Ini semua orang cakap pasal mimpi. Jadi dia hanya sibuk dengan mimpi. Dia tak pernah nak sibuk tentang alam nyata. Tapi di sini kata Syekh, wa yashtaghilu bi ahlamil yaqadhah, maksudnya dia disibukkan diri dengan perkara-perkara yang sia-sia lah, perkara-perkara yang angan-angan dan juga apa kita kata khayalan-khayalan, ataupun mimpi-mimpi yang yang nyata, maksudnya mimpi-mimpi yang datang daripada angan-angannya lah. Wa yuhaddithu nafsahu anna al-ayyam al-mustaqbalah satafrughu lahu min asy-syawaghil wa tasfu min al-mukaddirat wal awaiqi. Lalu dia pun apa kita kata berkata-kata di dalam dirinya, dalam hatinya, seakan-akan bahawasanya hari-hari yang mendatang ini barulah dia akan menghabiskan waktu untuk menuntut ilmu dan untuk memberikan fokus ataupun mengasingkan dirinya untuk tidak disibukkan dengan kesibukan-kesibukan. Sedangkan dia menyangka bahawasanya dia boleh membeli masa lah daripada kesibukan dan sebagainya. Wal halul manzurah anna man kabirat sinnuhu kathurat syawaghiluhu wa 'azumat qawati'uhu ma'a dha'fil jismi wa wahanil quwa. Dan keadaan yang realiti yang kita lihat, yang dilihat adalah apa? Bahawasanya sesiapa yang kabirat sinnuhu, semakin tua, usia ni makin besar, makin bertambah, kathurat syawaghiluhu, akan bertambahlah juga kesibukannya. Wa 'azumat qawati'uhu, akan menjadi banyaklah lagi, bertambah-tambah besarlah lagi qawati', yakni pemutus-pemutus daripada menuntut ilmu, kesibukan. Ma'a dha'fil jismi wa wahnil quwa, dalam keadaan bersama dengan hal tersebut, tubuh badan tu semakin lemah, semakin wa wahanil quwa, semakin lemah lah, kekuatan pun semakin berkurang. Sekitar hari inilah, maksudnya kita tak sedar hari-hari kita duk tangguh, masih tak mau menuntut ilmu, masih tak mau menggunakan waktu yang ada untuk menuntut ilmu. Kita tak sedar kita makin lama makin tua, makin beruban, makin lemah. Dan itulah yang akan berlaku apabila waktu yang usia yang sedemikian banyak kesibukan. Walan tudrakal ghayatil uzma bitahallufi wat taraji wat tamanni. Baik. Dan tidak akan dicapai tujuan-tujuan yang agung bitahallufi wat taraji wat tamanni, dengan apa? Hanya semata-mata tahalluf ni apa nak terjemah? Sekejap, cek balik. Baik, baik, dengan ha kan, ha. Ketakhalluf dan tahalluf. Silap petang tadi buat kelas tu, jadi tak prepare untuk malam ni. Tahallafa yatahallafu, apa maksud dia? Siapa boleh tolong? Tahallafa yatahallafu, tahallufan. Tahalluf maksudnya kerinduan. Sekejap.
tahallafa, tahalluf. Dalam bahasa Inggeris foreclosure. Foreclosure apa? Foreclosure apa? Foreclosure. Tak ada lah pula. Kerana tak, handset ni tak ada ni. Baik. So ana guna PDF ni, ana punya catatan tu tak ada, ana pun lupa pula tahalluf ni. Bitahallufi wa taraji wa tamanni. Taraji maksudnya hanya pengharapan lah. Pengharapan. Wa tamanni angan-angan lah. Angan-angan tanpa ada sebarang usaha. Tahallufan tahallafa yatahallafu tahallufan. Kerinduan walan tudrakal ghayatil uzma bitahallufi wat taraji wat tamanni. Tidak akan dicapai lah tujuan-tujuan yang tertinggi, tujuan-tujuan yang agung, iaitulah menuntut ilmu ini. Bitahallufi wat taraji wat tamanni. Tak apa, kita skip dulu tahalluf tu, nanti anda cek balik. Wat taraji, muqarrabin kata kerinduan. Bitahallufi wat taraji wat tamanni. Taraji maksudnya raja, min raja, taraja, taraji. Wa tamanni min tamanna. Tamanni angan-angan. Taraji maksudnya hanya pengharapan. Maksudnya tidak akan dicapai tujuan utama yang teragung dalam menuntut ilmu ini hanya semata-mata dengan tahalluf. Kalau ikut muqarrabin kata kerinduan, hanya semata-mata rindu. Taraji harapan, hanya harap saja. Wa tamanni hanya angan-angan. Baik. Walastu bimudrikin ma fata minni bilahfa wala bilaita wala law anni. Tidaklah apa? Tidak mungkin aku akan mencapai apa yang terluput daripadaku, yang ini berupa ilmu. Bilahfa wala bilaita wala law anni. Baik. Aku tidak akan mencapai apa yang terluput daripadaku. Apa yang terluput berupa ilmu dengan apa? Semata-mata dengan bilahfa, yakni kerinduan tadi, ataupun kita skip dulu, wala bilaita, yakni harapan, laitani, taraji. Betul ya? Taraji. Wala law anni wa tamanni. Laita maksudnya penyesalan lah, penyesalan. Maksudnya dengan tidak, kita kata apa? takkan mungkin lah kita akan mencapai dengan hanya pengharapan, hanya dengan penyesalan, dan juga dengan hanya angan-angan lah, angan-angan. Wala yutawahamu mimma sabaqa anna al-kabira la yata'allamu. Sebab nanti Syekh akan sebut dalam syarah. Kita akan tengok syarah. Baik, wala yatawahamu mimma sabaqa anna al-kabira la yata'allam. Dan janganlah kita menyangka ataupun janganlah kita keliru, janganlah dikelirukan dengan apa yang telah disebutkan sebelum ini, mimma sabaqa. Maksudnya saya kata kita kena guna waktu yang usia muda ni untuk menuntut ilmu. Kerana kita tak fa innal hadatsata la tadumu, kerana waktu usia muda ini tidak kekal. Janganlah apa? Jangan kita menyangka ataupun jangan kita tersalah ataupun terkeliru dengan apa yang mimma sabaqa, bahwasanya apa yang disebutkan sebelum ini, bahwasanya kita kena gunakan waktu usia muda ini. Annal kabira la yata'allam, bahwasanya bila kita dah tua, bila kita dah beruban, bila kita dah tua, kita tak belajar pula. Maksudnya janganlah kita sangka bila aku dah tua, okey, pencen, aku pencen, lepas tu dia pun menuntut ilmu pun dia pencen. Bal haula'i ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ta'allamu kibaran. Bahkan mereka, yakni para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mempelajari ilmu, ta'allamu, menuntut ilmu kibaran, ketika usia mereka sudah tua. Kama dzakarahu al-Bukhari fi kitabil ilmi min sahihihi. Sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Bukhari, Imam Al-Bukhari, Imam Muhammad ibn Ismail Al-Ju'fi Al-Bukhari rahimahullah, dalam Kitabul Ilm daripada sahihnya. Iaitulah apa? Sahabat Nabi mereka
walaupun sudah tua, beruban, dah tua, mereka masih lagi menuntut ilmu. Wa innama ya'suru at-ta'allumu fil kibar kama bayyanahu al-Mawardi fi adab ad-dunya wad-din li kathrati asy-syawaghil wa ghalabati al-qawati'i wa takathur al-'ala'iqi faman qadira 'ala daf'iha an nafsihi adraka al-'ilma. Akan tetapi kata sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Al-Mawardi dalam kitabnya Adabud Dunya wad-Din, susah untuk menuntut ilmu ketika waktu usia dah meningkat besar atau meningkat tua ni, bertambah tua. Kerana apa? Banyaknya kesibukan dan perkara-perkara qawati', perkara-perkara yang memutuskan untuk menuntut ilmu itu banyak sangat. Lebih dominan. Wa takathurul 'ala'iq, maksudnya akan banyak lagi hubungan, connection ataupun relationship, hubungan yang perlu dijaga dan sebagainya, maka itu yang akan menyusahkan untuk menuntut ilmu. Faman qadira 'ala daf'iha nafsi adraka al-'ilma. Barang siapa yang mampu untuk menolak ataupun menolak hal tersebut daripada dirinya untuk diterus menuntut ilmu, maksud walaupun sibuk macam mana sekalipun, walaupun banyak halangan, walaupun banyak perkara-perkara yang boleh memutuskan menuntut ilmu, walaupun banyak dia punya connection ataupun relationship dia, bisnes dan sebagainya macam-macam yang akan menghalang dia daripada menuntut ilmu, tapi kalau dia mampu untuk menolak, dia mampu untuk mencari waktu dan juga menyediakan waktu untuk menuntut ilmu, maka dia akan mendapat ilmu, adrakal ilma. Wa qad waqa'a hadha li jama'atin min an-nubala talabul ilma kibaran fa adraku minhu qadran 'azima minhumul Qaffal asy-Syafi'i. Kerana apa? Sesungguhnya di kalangan jamaah, di kalangan ahli ilmu, mereka ada yang menuntut ilmu ketika sudah tua dan mereka mendapat kedudukan yang yang banyak, kedudukan yang agung, maksudnya besar, ataupun mereka mencapai keilmuan itu yang hebat, walaupun mereka menuntut ilmu ketika usia sudah tua, seperti Al-Qaffal Asy-Syafi'i rahimahullah. Baik, kita tengok kata Syekh dalam syarahannya. Baik, dalam syarah tak disebut makna tahalluf tadi. Baik. Jadi maksud perkara yang ketujuh ni, iaitulah perintah supaya untuk mendapat pengagungan terhadap ilmu adalah kita menggunakan usia yang ada, waktu yang ada, usia yang ada, kesempatan yang ada, dan larangan untuk kita menangguh-nangguhkan dalam menuntut ilmu, dan kita tak boleh kita faham menuntut ilmu ni ada limit, dan tidak ada istilah pencen dalam menuntut ilmu. Selagi kita hidup, maka selagi itulah kita kena menuntut ilmu. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah pernah ditanya, sampai bila kamu nak menulis ilmu? Kemudian kata beliau rahimahullah, minal habri ila lahdi, ila
uh, ila al-lahdi, ataupun ila al-qabri, ila al-lahdi ataupun ila al-qabri, daripada buayan ataupun daripada minal habri, habri, ila al-lahdi, tak salah, ataupun minal habri ila al-qabri. Terlebih kurang macam itulah. Maksudnya daripada minal mahbarah ila al-maqbarah, daripada, maksudnya start daripada kita boleh menulis sampailah ke kuburan. Maksudnya tak ada limit lah, tak ada pencen dalam menuntut ilmu. Maksudnya menuntut ilmu ni sampai kita masuk kubur, sampai kita ke kubur nanti. Maka selagi kita tak masuk dalam kubur, selagi itulah kita kena menuntut ilmu. Baik, itu yang dimaksudkan dengan apa? Al-maqidus sabi'. Baik, sekejap, anda cek balik ya, tahalluf ini. Baik, ada soalan? Setelah kita ni kita buat sekejap lah. Tu ana memang betul-betul mengantuk. Tahalluf. Macam mana ayat tadi? Ayat tadi, walan tudrakal ghayatil uzma bitahallufi wa taraji wa tamanni. Tahalluf, tengok dalam ma'ani ni, ma'ani. Tengok dalam bahasa Arab lah, kita kena buat tepat. Arabi. Ya. Allah musta'in, tahaffa hal. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Baik, ahsan dah. Dalam sebahagian riwayat minal mahbarah ilal maqbarah. Mahbarah maksudnya start kita boleh tulis al mahbarah ilal maqbarah, sampai apa? Sampai ke kubur. Samalah maknanya, sama. Tahalluf. Keinginan. Sebab dia punya ayat tu, Allah musta'an, ayat dia apa? Walan tudraka walan tudrakal ghayatil uzma bitahallufi wa taraji wa tamanni. Bilahfa, lahfa. Patutlah. Lahfa. Talahuf, bukan tahalluf, talahuf. Lahfa. Talhif, talhif. Maksudnya
Talhif maksudnya sini lahafa nafsahu wal hafatah wal hafatah lahaftu ulif libri lahafa di masdar talhif ulhifu talhif lahafa al-asir istaghatha malhuf luhifa lahfan kuriba wa zulima. Makrub. Ya dah penyesalan. Penyesalan. Walastu walan tudrak al-ghayat al-'uzma bitalahhufi wat-taraji wat-tamanni. Tidak akan dicapai talahuf di situ penyesalan. Lahifa asy-syakhsu ala ma fata ay hazina alaihi wa tahassara. Baru jumpa ana tertukar tadi. Maksudnya apa? Penyesalan. Tulis penyesalan. Taraji yakni hanya harapan, harapan. Tamanni hanya angan-angan kan. Penyesalan, harapan dan angan-angan. Dia takkan. Maksudnya ilmu takkan dicapai dengan tiga benda ni, tiga perkara ni, semata-mata hanya penyesalan, pengharapan dan juga angan-angan. Maksudnya dia duduk tidur, aku harap dapat ilmu lah ni dia tunggu mimpi. Tak boleh lah. Dia akan dapat. Dia kena bersusah payah dengan menuntut ilmu. Maksudnya la yustata'ul ilmi la yustata'ul ilm bi rahatil jasad, bi rahatil jismi atau bi rahatil jasad. Tidak, la yustata'ul ilm bi rahatil jasadi. Tidak akan dapat dicapai ilmu itu dengan jasad yang berehat-rehat. Duduk tak menuntut ilmu, tak mencatat, tidak ada kitab, tak baca, tak murajaah. Maksudnya tidak akan dicapai ilmu dengan keadaan tersebut. Baik. Setengah. Baik, ana rasa cukup setakat itu. InsyaAllah kita sambung kelas minggu depan sirah insyaAllah. Baik, jadi kita sambung pada kelas satu lagi insyaAllah. Qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.